Tahu start lagi kita. Okay, 1, 2, go. Okay. Ah, awak pun siapa? Adik
So you guys never had an issue. Okay. Nama Rani. Okay, Rani. Kita bagi dia sebab ke creator anak-anak test ni. Kita bagi dia nombor 2. Sabar, sabar.
Muri babi. Oh, siapa sih? Siapa nanti? Kalau banyak.